masalah encik tu insyaAllah lah saya cuba tolong. Kan? Ha, memang saya bagi saya tak patutlah ada buat encik macam ni. Sebenarnya, seorang pekerja tu dia tak boleh kerja lebih daripada 36 jam mengikut kata buruh. Ini dah jadi satu kesalahan. Saya tengok encik daripada minggu lepas lagi. Siang malam encik kat sini, panas-panas. Tak patutlah syarikat buat encik macam ni kan. Memang tak boleh. Saya akan bantu encik. Kita akan pergi ke pejabat buruh. Kita akan buat aduan. Dan saya juga akan bantu encik buat aduan dengan Suhakam, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia. Ini dah kira penderaan encik. Kalau Nepal pun Bangla pun dia tak kerja lebih daripada 36 jam. Diorang pun ada waktu balik, makan, tidur. Ni encik, saya tengok siang malam encik dekat sini. Saya betul-betul sepati lah dengan encik. Encik panggil orang datang masuk isi minyak. Berapa banyak diorang dapat keuntungan. Tapi diorang buat encik ni memang tak patut lah. Encik jangan risau. Nanti saya akan suarakan lah. Kita akan buat sama-sama buat aduan encik ya. Encik bersabar dulu ya. Okey, saya akan tolong encik. Jangan risau insyaAllah. Assalamualaikum.